Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Mir Muhammad Aziz bin Mir Muhammad Luqman. Nombor matrik saya 15DKA19F1064 dan saya dari kelas DKA4B. Dan kumpulan projek saya ialah kumpulan 10 iaitu Smart Webero. Dan hari ini saya akan menerangkan tentang bahagian saya iaitu Porang Hairat. Hazard Identification, Risk Assessment and Risk Control. Untuk pengenalan, Smart Wheelbarrow ialah sebuah kereta sorong atau wheelbarrow biasa di mana ia telah diubahsuai, diinovasikan dan dicanggihkan dengan penambahan unsur-unsur IoT bagi membolehkan ia bersaing dengan kecanggihan pada abad ke-21 ini. Dan sekarang saya akan terangkan tentang borang hairat. Borang hairat ialah sejenis borang yang digunakan oleh sesebuah organisasi. Hairat ialah singkatan bagi pengenal pastian hazard, penaksiran risiko dan kawalan risiko. Borang hairat ini juga telah digunakan untuk mengenal pasti hazard, menganalisis dan menaksir risiko yang berkaitan dengannya dengan seterusnya melaksanakan langkah kawalan yang sesuai. Merupakan salah satu undang-undang yang termaktub dalam Akta Keselamatan Kesihatan Pekerja 1994 dan Akta Kilang dan Tentera 1967. Di sini anda boleh melihat contoh borang hairat yang akan digunakan apabila membuat penilaian projek. Baik, penyataan masalah. Untuk penyataan masalah, saya telah memperolehi daripada kajian yang dilakukan ialah pelajar menggunakan beban yang banyak untuk mengangkat tong drum dan juga bahan binaan, meningkatkan penggunaan tenaga pelajar daripada apabila melakukan kerja pemindahan. Untuk objektif kajian pula, saya telah mendapati 4 objektif kajian iaitu untuk mengkaji dan mengesan risiko terhadap pengguna kereta sorong biasa untuk memudahkan kerja memindahkan barang, untuk meringankan beban pelajar yang menggunakan alat tersebut dan memberikan pelajar tentang kemudahan IoT dalam sektor kejuruteraan. Untuk skop kajian pula, berdasarkan kajian dan pemerhatian yang telah dilakukan, berikut adalah skop kajian yang telah diperolehi iaitu mesin ini boleh digunakan dalam industri perkilangan atau tapak pembinaan di mana pihak tersebut memerlukan suatu alat yang mudah dan masuk alam. Boleh juga digunakan di bengkel-bengkel Politeknik Sultan Azlan Shah. Kajian empati. Seperti anda lihat, terdapat dua graf yang menunjukkan hasil, iaitu bagi graf belah kiri ialah peratus jumlah peserta lelaki lebih banyak daripada jumlah peserta perempuan yang membantu menjawab soalan kami, dan bagi sebelah kanan pula ialah jumlah bilangan pelajar lebih ramai yang daripada jumlah pensyarah yang menjawab soalan-soalan yang kami sediakan untuk projek kami. Dan di sini juga anda boleh melihat respon-respon yang telah diberikan oleh peserta terhadap projek kami. Baik, untuk analisis kajian empati, berdasarkan kajian empati yang telah dilakukan terhadap soalan-soalan dan cadangan yang telah diberikan oleh setiap individu, di sini saya boleh katakan bahawa produk kami diterima baik dan mendapat pandangan yang baik. Tetapi terdapat juga komen yang mengatakan bahawa terdapat penambahbaikan yang perlu dilakukan agar produk ini dapat menepati kehendak pengguna. Sekarang saya akan menerangkan tentang reka bentuk produk dan prototipe. Bagi pandangan hadapan, anda dapat melihat terdapat dua lampu LED yang diletakkan di bahagian hadapan. Dari bahagian sisi pula, pandangan sisi pula, anda akan nampak lampu sensor yang diletakkan di sekeliling smart wheelbarrow
meter pemberat yang diletakkan di sisi seal smart wheelbarrow dan juga kotak bateri yang diletakkan di bahagian bawah. Untuk pandangan atas pula, anda di situ kami akan meletakkan penimbang berat yang boleh digunakan untuk penimbang berat semasa melakukan kerja. Dan ini ialah feedback prototype. Seperti anda lihat, kebanyakan peserta menyokong produk kami, menyokong produk prototype ke bentuk kami, tetapi terdapat juga respon yang mengatakan bahawa kami perlu menambah baik prototype kami agar ia boleh mengikut kehendak pengguna. Baik, dan anda di sini anda akan dapat melihat gancat yang kami lakukan untuk projek ini. Untuk projek title, ia tidak makan masa lama, iaitu hampir masuki minggu pertama. Projek 2 pula anda nampak ia juga tidak makan masa yang lama, iaitu daripada pertengahan minggu pertama hingga pertengahan minggu 2. Untuk objektif development, ia juga tidak makan masa yang lama, iaitu tidak sampai seminggu, iaitu pada minggu kedua dan juga minggu ketiga. Untuk project scope, ini merupakan anda boleh lihat ia juga tidak makan masa yang lama dan ia juga singkat. Seperti yang nampak, ia hanya pada minggu ketiga saja. Untuk project literature, ia memakan masa minggu kedua, minggu ketiga, minggu keempat, dan meteorology adalah yang paling lama, iaitu memakan masa hampir 3 minggu. Untuk conclusion, ia memakan masa 3 minggu juga, dan untuk estimate cost table, ia hanya memakan masa 2 minggu. Tidak sampai 2 minggu. Baik, bagi anggaran cost, apa yang anda lihat di sini ialah anggaran cost bagi setiap bahan. Baik, untuk kereta sorong, anggaran kosnya ialah RM80. Ini merupakan varian yang mempunyai harga yang paling murah yang kami jumpai. Sensor beban pula berharga RM110. Upah pasang dan welding ialah RM50. Jadi jumlah anggaran kos yang diperlukan ialah RM245. Baik, sekian saja daripada saya. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.